sampai bertemu lagi kita dalam statement dah tahu ke belum tu. Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat tutorial cara download reels di Instagram. Okay, first sekali kau buka Instagram. Lepas tu pergi dekat reels ni. Lepas tu korang cari reel yang korang minat. Lepas tu korang pergi dekat titik 3 ni. Okay, lepas tu korang copy link. Dia tak nampak. Okay. Lepas dah copy link, korang pergi dekat Google untuk Android, Safari untuk iPhone. Okay, Safari. Lepas tu cari Reels Downloader Instagram. Okay, korang pergi yang dekat sini ni, IGRAM.io ni. Okay, lepas tu korang paste. Lepas tu tekan download. Dekat sini korang tekan download. Tekan download. Tu korang tunggu dia download. Okay, apabila dah siap download, korang pergi tekan kat video tu. Korang pergi dekat yang export ni. Lepas tu save. Lepas dah save, korang tengok dekat ni. Okay, itu saja dari saya. Sekian, terima kasih.